dekat sini. Ni dekat area east entrance eh. So kita dah sampai. Pihak Tesco tak kenalkan untuk buat kat sini. Kita kena official. Okay, jom kita boleh. Pada hari ni, so kita nak pergi ke District 21. Kalau kau tengok dekat sini ada District 21 juga. Okay. Hey guys, welcome back to my channel. So sekarang dekat belakang aku ada District 21. So dekat Ayub Almond ni ada special sikit tempat tema dalam mana. Okay. Dekat District 21 ni dia macam tempat extreme. So korang boleh pergi dan so perlu sebosan dekat rumah. So untuk rasa adventure lah dekat sini. So aku tak try lagi, tapi aku tengok dekat sini. Ni dekat area East Entrance eh. So East Entrance. So korang tengok, korang dekat situ ada. Dan boleh nampak, korang tengok panjang eh. Daripada situ sampai kaki. Ni kaki ni. So memang unik lah, okay. So korang kena try. Okay, kena try pergi Ayub Ice Cream Mall untuk bermain lah. Okay, dia ada extreme park semua. So kalau korang rasa nak pergi, boleh. Tiket tak pasti berapa, korang kena survey ataupun aku letakkan description. Okay, so pergi dan tengok ni raksasa. Yes. Okay guys, saja jumpa kita subscribe channel Lebah Finance Day. Assalamualaikum. So aku naik atas sekarang ni dan tutup. Jom. Dah tutup. Tak tahu sebab apa. So maybe ada kena tutup pun. Tak sih sebab apa kena tutup. Maybe ada sebab. Oh ni tiket dia. Tiket dia RM64, RM80 dan not anti pass. Okay. So FOC budak-budak 60 cm. Oh okay, FOC OKU RM20, not anti pass RM10. So weekend RM80. Okay. So ni ada macam-macam tradition.
To be right, Toyo Yoyo car, launchpad, power station, P4, mace, propress. Macam lah, mula glider buat dia. So korang tengok mana yang korang bayar key. Okay, so hari ni aku tak tahu sebab apa tutup station District 21. Okay, let's go. So kita nak try Da Boba. Da Boba. So jom kita try Da Boba. Lagi kita review ni. Mochi Soya, take the bite before a sip. New. Soan, soan. Okay. Lagi kita review. So, dah siap punya. Wow, thank you very much. Okay. Nak, mochi. Mochi. Okay. So, ni. Okay. Nampak tak? Nampak tak macam ni? Okay, tengok gambar tadi, tengok gambar tadi. So, besar eh? Besar eh? So, jadi kita try. Okay. Wah, ini bukan ice cream ni. Ini ice cream lah. Ice cream aku. Dia macam mochi eh. Jom, kita try. So, kita nak try ni. Buka dulu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya kedua ni dulu. Air dulu kot. Dia punya berat lah. Berat. So, dulu sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, soya. Boba dia. Rasa macam soya kan? Memang soya kan? So, makan ni. Dah macam sos lah. So, saya kena sebab mochi dengan soya. Tapi lepas minum mochi, kena minum air. Kata-kata ini dah minum air. Ya. Kenapa? Ini macam ice cream juga? Ini aku pedi. Tak, ice cream. Macam apa? Whipped cream. Okay, alright. So, rasa soya, rasa pearl, dan harga dia RM5 sama sen. Okay. So, sangat sedap. Kau kena try. Sebab ada yang unit dia, ada mocha. Eh, mochi. Okay, alright. Let's go. Lebah LE BAH 5. Lebah 5.